pulih daripada jangkitan COVID-19 pada hari ini. Jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya daripada jangkitan COVID-19 adalah sebanyak 9,939 kes, iaitu bersamaan dengan 89.3% daripada jumlah keseluruhan kes. Sehingga 29 September 2020 jam 12:30 hari, terdapat 101 kes baru yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 11,135 kes. Oleh itu, jumlah kes aktif dengan komplain jangkitan COVID-19 telah meningkat kepada 1,062 kes dan mereka telah diasingkan dan diberi rawatan di hospital. Ingin dimaklumkan, daripada 101 kes baru yang dilaporkan pada hari ini, 4 kes adalah kes import yang telah mendapat jangkitan di luar negara yang melibatkan seorang warga negara dan 3 bukan warga negara. Mereka adalah pulang pada negara Myanmar, 2 kes yang dilaporkan di Sarawak yang melibatkan bukan warga negara. Di Arab Saudi, 1 kes dilaporkan di Sarawak yang melibatkan warga negara dan 1 kes dilaporkan di Selangor yang melibatkan bukan warga negara pulang daripada Nigeria. Daripada 97 kes penularan di dalam negara, 93 kes adalah warga negara Malaysia dan 4 kes adalah bukan warga negara. Sebanyak 17 kes mempunyai sejarah perjalanan ke Sabah pada hari ini, menjadikan jumlah kes sebanyak 63 sejak 20 September 2020. Perincian kes penularan COVID-19 dalam negara adalah seperti berikut. Di negeri Sabah, 73 kes, yang mana 51 kes daripada kluster Bangau-Bangau yang melibatkan 48 kes warga negara dan 3 kes bukan warga negara. 8 kes saringan bergejala yang kesemuanya melibatkan warga negara. 3 kes daripada kluster baru, iaitu kluster Jalan Bomba yang kesemuanya melibatkan warga negara. 2 kes daripada kluster Benteng Lahad Datu yang melibatkan warga negara. 2 kes daripada kluster Quarters yang melibatkan warga negara. 2 kes daripada kluster baru, iaitu kluster Jalan Utara yang melibatkan warga negara. 1 kes saringan rujukan ke Hospital Sandakan yang melibatkan warga negara. 1 kes saringan kontak rapat kepada kes positif COVID-19, iaitu kes 11,119 yang melibatkan warga negara. 1 kes saringan di pintu masuk antarabangsa yang melibatkan warga negara. 1 kes saringan petugas kesihatan yang melibatkan warga negara. Dan 1 kes saringan komuniti yang melibatkan warga negara. Di negeri Selangor pula ada 14 kes, 9 kes saringan pulang pada kawasan berisiko tinggi iaitu di Sabah yang kesemuanya melibatkan warga negara. 2 kes saringan kontak rapat pada kes positif COVID-19 iaitu bagi kes 10,776 dan kes 11,129. 1 kes daripada kluster baru iaitu kluster Benteng PK yang melibatkan warga negara. 1 kes daripada kluster Jalan Apas yang melibatkan warga negara dan 1 kes saringan sebelum pulang ke negara asal yang melibatkan bukan warga negara. Di negeri Johor pula, 2 kes daripada kluster baru iaitu kluster Bakar Wali yang kesemuanya melibatkan warga negara. Di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, 1 kes saringan pulang pada kawasan berisiko iaitu di Sabah yang melibatkan warga negara. Di Kedah, 1 kes saringan pulang pada Sabah yang melibatkan warga negara. Di Perak, 1 kes saringan pulang pada kawasan berisiko iaitu di Sabah yang melibatkan warga negara. Di Melaka, 1 kes saringan pulang pada Sabah yang melibatkan warga negara. Di Kelantan, 1 kes saringan pulang pada Sabah yang melibatkan warga negara. Di Pulau Pinang, 1 kes berisiko iaitu yang pulang pada Sabah yang melibatkan warga negara. Di wilayah Persekutuan Putrajaya, 1 kes saringan yang pulang dari Sabah yang melibatkan warga negara. Dan di negeri Perlis, 1 kes berisiko yang pulang pada Sabah yang melibatkan warga negara. Sehingga kini terdapat 13 kes positif COVID-19 yang sedang dirawat di unit rawatan rapi, di mana 5 kes memerlukan bantuan pernafasan.
adalah dimaklumkan bahawa tiada pertambahan kes kematian berkaitan COVID-19 dilaporkan pada hari ini. Justru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah kekal sebanyak 134 kes, iaitu bersamaan dengan 1.2% daripada jumlah keseluruhan kes. Kementerian Kesihatan ini memaklumkan bahawa terdapat 4 kluster baru